Moldova. Belarge. Luxembourg. Taiwan. Mexico. Dutch. Swedish. Yiddish. Saimala. Malaysia. Mongolia. Egypt. Frisian. Tomorrowland. Qatar. Texas. Venda. Icelandic. Cuba. Morocco. Tibetan. Turkmen. Bulgarian. Sami. Botswanan. Catalan. Ecuador. Breton. New Zealand. Somalian. Welsh. Nigerian. Pakistan. Switzerland. Micronesia. France. Ugandan. Tunisia. Galician. Slovakia. South Africa. Norway. Brazil. Belarus. Algeria. Armenian. European Union. Valencian. Puerto Rico. Vietnam. Belgium. Danish. Bengal. Ireland. Bosnia. Australia. Chile. Mexico. Azerbaijan. Dage. Greece. Alsatian. Canada. Colombia. Britain. British. United Kingdom. Uyghur. Albania. Uzbek. United Arab Emirates. Argentina. Turkey. Brazil. Portugal. United States. Indonesian. Saudi Arabia. Paris, China. South Korean. Arabic. Japan. Singapore. Thailand. German. Dutch. Hindi. Romanian. Spain. Polish. Italian. France. Turkish. Hebrew.